Okay, Assalamualaikum. So kita pergi kepada pasal yang last sekali, iaitu interpreting best fit line. So kita gunakan graf ni So graf ni menunjukkan data. Data is about x and log y base 10. Okay, so this one is the data. Okay, so sekarang ni kita jawab soalan A. Plot log y base 10 against x. So saya expect kamu akan lukis. Okay, untuk y-axis dia akan jadi log y base 10 against x-axis dia adalah x lah. Okay, so sekarang ni saya tukar scale. So scale dia 2 cm untuk 0.2 unit on the x-axis. Okay, so 2 cm to 0.5 unit on the log y base 10 axis. So sekarang ni draw the line of best fit lah. So saya bagi masa untuk kamu semua buat dalam masa 8 minit. Pause the video and then baru kita pergi kepada fasa seterusnya, iaitu interpreting best fit line. Okay, so 8 minit. Pause kejap, tolong buat graf ni. Barulah kita tengok, compare graf awak dengan graf saya lepas ni Okay, sekarang ni pause. Okay, graf dah siap. Okay, so sekarang ni untuk soalan A kita dah jawab lah. Okay, soalan B, apa-apa sahaja jawapan daripada B mesti from the graph. And find the value of, okay, A, 1, 2, 3, 4 ni lah. Okay, so semuanya mesti daripada graf yang awak lukis, bukannya daripada calculator lah. Alright, okay. So, untuk soalan 1, kita perlu mencari X. Okay, so sekarang ni X sama dengan 0.9. So semua value yang saya merahkan ini adalah log Y base 10. So contohnya macam 0.5 tu, okay, 0.5 adalah log Y base 10. And then semua koordinat yang kita dah plot tu adalah X dan log Y base 10. Okay, koordinat dia adalah yang itu. Dia bukannya XY dah, sebab paksinya adalah log Y base 10. So soalan pertama, B1, okay, find the value of log y base 10 when x is equal to 0.9. So we take 0.9 from the graph. Okay, kita plot daripada bawah. Okay, korang pun buat sekali lah menggunakan korang punya graph tu. Okay, ambil 0.9, okay, bawa ke atas sampai bertemu kepada line yang korang buat. Okay, so kita naik. Okay, belum baris saya tak ada pembaris ni. Okay, so sampai bertemu kepada line yang merah ni. And then kita tarik kepada paksi log y base 10. Okay, so ini adalah 2. Kita lupa kat sini 2. 2 is equal to log y base 10 lah. So yang kita nak adalah log y base 10 so sama dengan 2. So sampai sini je lah, sebab yang ini yang kita nak daripada soalan tersebut. Okay, so setelah soalan B1. So now kita pergi kepada soalan B2. B2 dia kata find the value of y when x is equal to 0. So sekarang ni kita pergi kepada x is equal to 0. So di situlah, so kita pergi kepada sampai ke line. So sampai ke line tu, okay, kita zoom sikit. Okay, so kita akan dapat di situ. Okay, when x is equal to 0, okay, log base 10y is equal to 0.2. Okay, so log y base 10 ni is equal to 0.2. Okay, nombor 2, log y base 10 is equal to 0.2. Tapi soalan minta bukannya log 10y. So dia minta y. So maksudnya kita pergi pindahkan 10 ke kanan, dia akan jadi 10 to the power of 0.2. So kita tekan calculator, we calculate it. So we will get y is equal to 1.585. Okay, so again saya ulang suara. Di sini semua dalam apa yang kamu lukis dalam graf ini adalah semua value y dia adalah log y base 10. So kalau kita nak cari value of y, so dia adalah tukarlah. Okay, now sekarang pergi soalan 3. Ni soalan sama je. Find the value of x when log 10 y is equal to 2. So sekarang kita dah buat tadi dah. Kita akan dapat x is equal to 0.9.
Okay. Okay, so untuk soalan 4 pula, find the value of x when y is equal to 20. Tapi sekarang ni value of y. Tapi kita punya graf, dalam graf ni adalah value of log y base 10. So kita kena masukkan 20 ni ke dalam y. So dia akan jadi log 20 base 10 is equal to 1. Okay, kita kira jap. So 1.3010 lah. 1.30. Okay. 1.3010. So kita ambil 1.3 daripada value, daripada graph 1.3 di sini. Okay, sampai dia bertemu pada line. So we need the line, and kita buat tengah bawah supaya mendapatkan value of x. Okay. So value of x di sini yang kita akan dapat adalah 0.54. Okay. Alright. So x sama dengan 0.54. So saya ulang lagi sekali, bila kita buat graf, kita nak menginterpret, kita mesti tengok paksi dia. So kat sini paksi dia x, so semua value dalam ni adalah x. Dalam graf adalah x. Untuk y pula, semua value dalam graf ini adalah log y base 10. Okay. So now kita pergi pada soalan C. So soalan A dah jawab, B dah jawab. Okay, C. Find the equation of the line of the best fit. Okay, ini berdasarkan graf yang kita lukis tadi. Okay, C. Find the equation of the line of the best fit. Okay, ingat balik basic of the straight line. Okay, basic of the straight line is y is equal to mx plus c. So kita tahu setiap komponen saya dah terangkan tadi. So y adalah log y base 10. Okay, sama dengan m kita akan cari sebentar lagi. So sekarang ni x ni adalah x lah. So kita tengok paksi dia. So x variable adalah x plus, c kita tadi kita dah jumpa kan. C kita di sini, bila kita zoom balik tadi kita dapat 0.2. Okay, settle. So now kita nak cari apakah itu m, gradient. M adalah gradient. Nak cari gradient, kita mesti gunakan semua value yang ada di atas line. So dalam ni adalah line merah, so saya ambil yang paling senang y-intercept 0.02 yang kena pada line merah, dan juga yang paling hujung yang juga kena pada line merah iaitu 1. Okay, 1.0 dengan 2.0. Sorry, 2.2. Okay, so 2.2 minus 0.2, okay, divided by 1.0 minus 0. Okay, so dapat 1 jugalah. Okay, so kita dapat gradient kita sama dengan 2. Okay, so now kita masukkan balik. Ni tak lengkap lagi ni, yang equation tadi kita masukkan balik gradient ke dalam equation asal. So jawapan kita adalah log y base 10 is equal to 2x plus 0.2. Dah habis. So selesai. Okay, so sekarang ni sambung dengan exercise yang saya minta kamu buat tu dalam Telegram. Alright, thank you everyone.